Now let us see the linear outcome of 2.3, which is projectile motion. So at the end of this subtopic, students should be able to describe projectile motion, launch at angle theta as well as special cases when theta equal to 0 degree and theta equal to 90 degree for free fall. Solve problems on projectile motion. So let us see the projectile motion. What is projectile motion? So a projectile is any body that is given an initial velocity and then follow a path determined by the effects of gravitational acceleration and air resistance. The path followed by a projectile is called its trajectory. So consists of two components, which are horizontal components or x component and vertical component or y component. Okay, so mesti kamu terfikir apa beza projectile motion dengan motion yang kamu dah belajar sebelum ni, seperti linear motion ataupun yang kamu dah belajar dalam SPM, free fall motion, jatuh bebas. Okay, so bezanya di sini adalah dia ada dua syarat utama yang kita boleh nampak, iaitu projectile motion dia mesti ada initial velocity dan dia mesti mempunyai dua komponen, iaitu horizontal component horizontal component dan vertical component. Okay, so sekarang ni kita tengok diagram di bawah. Okay, bila an object bergerak dengan initial velocity, so kita namakan initial velocity ni resultant initial velocity. Okay, so bila kita ada resultant initial velocity di sini, kita perlu resolvekan kepada x component yang mana kita akan labelkan dia as ux, dan kita perlu resolvekan dia kepada y component yang kita labelkan dia as uy. Okay, ux ni dia ada dua nama, iaitu initial velocity of horizontal component or initial velocity of the x component, and uy pun dia ada dua nama, iaitu initial velocity of vertical component or initial velocity of y component. Dan ini adalah yang mana kita tahu initial velocity adalah vector quantity. So bila vector quantity, kita kena resolve this initial velocity. Okay, so untuk resolve kita perlu tengok pada theta lah. Okay, theta ni in between of resultant initial velocity to x component ataupun resultant initial velocity to y component. Okay, so kalau theta ni in between of resultant initial velocity to the x component, so x component ni dia akan pakai cos. So ux ni dia akan pakai u cos theta. Okay, untuk uy dia akan menggunakan uy equal to u sin theta. Okay, so kita tengok pula bila objek ni dia bergerak daripada point A pergi kepada point P, so nilai velocity tu akan berubah, yang mana kita akan labelkan dia sebagai V1. Okay, V1 ni adalah resultant velocity pada point P. Okay, sama case di sini, kita perlu resolvekan dia kepada x component dan kepada y component. Yang mana kalau kita nak cari resultant velocity pada point P ni, resultant velocity pada point P ni iaitu V1, so kita akan menggunakan equation V1 equal to square root of V1x square plus V1y square. Dan okay, untuk case di sini nilai theta ni pun akan turut berubah, yang mana theta pada point P dah tak sama dengan theta pada point A. So bila kita nak cari direction, so direction pada position point P, okay, dia akan jadi theta 2
So up 10. Okay, V1Y over with V1X. Okay, so untuk initial velocity tadi, dia akan sama dengan equation of V1. So dia akan jadi U equal to set UX square plus UY square. So direction of the initial velocity adalah theta lah. So theta adalah up 10 UY divided with UX. Okay, so kemudian pada position B, okay, pada position B, ini adalah berada pada maximum height. Okay, kalau objek ni berada pada maximum height, when the object at the maximum height, the Vy only will equal to 0. Tapi kita masih ada value of Vx, yang mana Vx dia adalah equal to Ux. Dan Ux tadi madam dah resolve kan, iaitu Ux equal to U cos theta. So di sini Ux adalah U cos theta. Okay, dan kita pergi kepada velocity pada point Q. So kita labelkan dia sebagai V2. A new labeling disebabkan nilai velocity berubah pada setiap tempat. Nilai resultant velocity dia berubah pada setiap tempat. Okay, so dan theta pun turut berubah, iaitu theta 2. Okay, yang mana kalau kita nak kira resultant velocity untuk V2, dia sama. Equation dia, analogy of the general equation is same. So V2 equal to set of V2x square plus V2y square. Okay, and the direction, okay, the direction is theta 2. So up 10 V2y over V2x. Kalau kamu perasan di sini equation dia, general equation dia sama. Maksud medium ni general equation sama. Cuma yang beza kita hanya tukarkan simbol dia. Dan untuk direction pun sama. Dia punya general dia sama. Cuma kita tukarkan simbol dia sahaja. Kalau untuk direction dia adalah y component divide with x component. So kalau dia V2, kita letaklah dia V2y. Kalau dia x untuk x component, so kita letak untuk V2, kita letaklah V2x. So samalah di sini V1y over V1x. Uy divide with ux. Okay, kemudian seterusnya kamu akan diperkenalkan dengan horizontal displacement ataupun SX. Ini adalah horizontal displacement ataupun SX. Ataupun kita namakan dia range, mana-manalah. Okay, so kemudian kita ada vertical displacement. Okay, vertical displacement, vertical kamu kena faham lah, tegak lah. Okay, so dia untuk vertical displacement kita kena berhati-hati. Okay, sama ada at this position kita nak daripada A to B ataupun kita nak daripada A, B, C. Okay, so kalau A to B, so vertical displacement dia adalah bersamaan dengan maximum height. Bersamaan dengan maximum height. Okay, tapi kalau kita nak vertical displacement daripada A to B dan to C, itu vertical displacement dia adalah equal to 0. Kenapa equal to 0? Sebab this object dia sampai balik sama level dengan initial level dia. So bila dia sampai semula pada level yang sama, so the vertical displacement will equal to 0 daripada A pergi kepada point C. Maksudnya dia daripada A, B dan C. So vertical displacement dia akan equal to 0. Okay, another one physical quantity yang kamu kena tahu adalah time of flight. Kalau soalan tanya time of flight,
So dia adalah daripada mula bola itu dilemparkan ataupun ditendang ke, ataupun launch lah. Bola ni launch daripada initial point sehinggalah bola itu jatuh sampai balik sama ada pada level yang sama ataupun pada mana-mana position lah. Itu adalah time of flight. Okay, so kita akan tengok projectile motion equations. So ini general equation yang kita akan gunakan. Okay, general equation yang kita akan gunakan. Okay, so madam divide this column by 3, iaitu quantity, x component and y component. Okay, untuk quantity kita tengok untuk acceleration kita tengok for the x component. Okay, x component kamu kena faham untuk projectile motion dia bergerak dengan constant velocity. Kenapa dia bergerak dengan constant velocity? Disebabkan untuk horizontal motion ax adalah equal to 0. Ax equal to 0. So bila ax equal to 0, so the object will move with constant velocity. Okay, so kalau kita tengok pada diagram ni semula, so kamu tengok semua yang x component, ux, v1x, yang ni v pada position b dan v2x. So bermaksudnya di sini nilai v2x, v pada position b dan v1x adalah bersamaan dengan ux. Disebabkan nilai acceleration pada x component adalah equal to 0. So semua nilai untuk x component adalah sama dengan initial velocity. Okay, initial velocity untuk x component lah. Okay, so kemudian kita tengok untuk y component. Okay, y component adalah motion under constant acceleration where ay equal to negative g. In matriculation, the value of g we will use negative 9.81 meter per second square. Okay, untuk ini adalah untuk y component. Okay, so kita pergi pula kepada initial velocity yang mula-mula Madam dah discuss tadi. Okay, untuk x component, horizontal initial velocity is ux equal to u cos theta. While untuk y component, kita akan pakai uy equal to u sin theta. Okay, to find the velocity, velocity at any point, okay, so kita akan menggunakan konsep yang tadi Madam dah terang, iaitu untuk x component, okay, vx akan sama dengan ux untuk semua position di mana-mana sahaja. So horizontal velocity bersamaan dengan initial velocity of the x component. Okay, iaitu dia akan equal to u cos theta. Tapi nilai yang berubah adalah nilai vertical velocity. Nilai vertical velocity dia akan berubah depending kepada position lah. Mana-mana position semua dia akan berubah ataupun dia akan equal to 0 pada maximum height. Ini adalah untuk vertical velocity of the vertical component. So kita ada dua equation yang boleh digunakan. Okay, sebelum kita discuss untuk equation ni, okay, Madam akan keluarkan equation ni. Macam mana kita boleh dapat equation yang ini? Sebabkan equation ni tak akan diberikan pada exam. Kamu kena hafal. Tapi nak hafal ada cara dia, sebab kita boleh dapatkan hanya melalui linear motion equation. So kalau diberi pada examination nanti, kita ada 3 equation, iaitu vy equal linear motion equation adalah v equal to u plus at. Another one is v square equal to u square plus 2as. And finally s equal to ut plus half at square. Okay, so untuk kita nak cari velocity untuk y component, so kita perlu labelkan dia vy.
Okey. So bila kita dah label Vy di sini, so U ni kita perlu menggunakan Uy lah. Dia mesti menggunakan simbol yang sama. So Uy. Okey, untuk S pun sama, ikut komponen. So kalau Vy Uy, so Sy. Sama di sini Sy Uy. Okey, so A di sini, untuk nilai A, dia menggunakan nilai gravitational acceleration. So, kita akan gantikan A ni dengan G. Okey, so kita akan gantikan dengan G. Okey, so dengan G. Dan, Madam dah inform tadi, nilai A ni adalah sama juga dengan negatif G. So, kita untuk memudahkan dalam calculation, so kita tukarkan equation ni kepada negatif. Okey, kita akan tukarkan equation ni kepada negatif. So, yang mana nanti, bila kita telah menggunakan equation yang dah ada negatif, so nilai G pada setiap substitution ni kita hanya masukkan positive value sahaja, iaitu 9.81 saja. Kamu jangan double masuk negatif 9.81. So nanti equation ni dia akan ditambah semula lah. Tak perlu. So sebabkan kita dah negatif di sini, so nilai G di sini kita hanya substitute 9.81. Positif 9.81. Okay, so go back to my explanation just now for Y component. Okay, equation untuk Y component tadi, kita nak kira vertical velocity kan. So kita tengok equation yang berkaitan lah. So kita akan menggunakan Vy equal to Uy minus GT. Vy square equal to Uy. Okay, Uy square minus 2GSY. Yang mana Uy ni, bila dilabelkan as Uy, so Uy adalah U sin theta yang kita perlu masukkan dalam ni. Okey. Kemudian, disebabkan velocity ni adalah vector quantity, so kita perlu carikan magnitude of the velocity. Yang mana kita akan menggunakan equation V square root of Vx square plus Vy square. And then the direction is theta. So, arctan Vy over Vx. Okay, next one is displacement. Displacement pun kita ada X component dan Y component. So, untuk X component kita akan pakai Sx equal to Uxt. Dan Y component kita akan pakai Sy equal to Uy t minus half GT square. Example of projectile motion. Example of the projectile motion. Untuk fokus example of the projectile motion ni, Madam nak tengok kepada Sx dan juga Sy sahajalah. Sebab tadi Madam dah discuss untuk dia punya general lah. Semua sama je. Cuma dia punya nilai of Sy dia akan berbeza untuk setiap cases. Okay. So sekarang ni untuk case yang pertama. Okay, untuk case yang pertama, ini kita dah discuss pada mula-mula sekali tadi. Madam introduce the projectile motion. Okay, untuk case yang pertama, kita tengok pada Sy dia, vertical displacement dia. So, daripada A to B. Okay, so ini adalah Sy dia. Which is, dia akan sama dengan maximum height. Kalau A to B. So, Sy dia akan sama dengan maximum height. Okay, ini kalau Sy from A to B. Okay, so what if the Sy A to B to C? Macam mana pula kalau kita nak determine Sy vertical displacement daripada A to B pergi kepada C? Macam mana kita nak dapatkan Sy dia? Okey, Sy dia akan jadi 0. Ni Sy dia akan jadi 0. Ni tadi Sy dia akan maximum height kan? Okey, untuk ni case A, ni case B. Okey, kalau yang B, maksudnya dia bergerak daripada A to B and then B to C. So, Sy dia adalah 0. Kenapa dia 0? Sebab dia sampai balik pada level yang sama dengan initial level dia. So, vertical displacement dia akan jadi 0. Okay, next one kita tengok kepada horizontal projectile motion. Ini adalah case of horizontal projectile motion. Ini case yang berlainan dengan kebanyakan case.
Dia adalah horizontal projectile motion. Kita highlight sikit. Okay. Horizontal projectile motion ni, kenapa dia nama horizontal projectile motion? Sebab U dia bergerak. Dia contoh ada bola kat sini kan. So bola ni dia bergerak macam ni. Lepas tu baru dia jatuh. So bila dia bergerak macam ni, dia bergerak dengan theta dia 0. So maksudnya U ni dia hanya untuk initial velocity dia bergerak pada horizontal component sahaja. That's why kita namakan dia horizontal projectile motion. Tapi tadi untuk initial velocity ni memanglah dia bergerak untuk x component saja. Bila bola ni dah bermula jatuh sampai ke bawah ni, dia akan ada velocity pada x component, velocity pada y component. Dekat mana-mana yang dia bergerak ni dia akan ada velocity x component, velocity y component. Sampai position B pun dia ada velocity of x component dan velocity of y component. So case ini masih kita namakan case projectile motion case. Okay, so yang mana dekat sini nanti untuk pada horizontal projectile motion, okay, initial velocity dia untuk x component ux dia akan sama nilai u. Okay, so let's say dia bergerak dengan u ni 2 meter per second. So untuk ux dia akan 2 lah, 2 meter per second. Okay, how about uy? So uy dia akan jadi 0. Sebab tadi Mila kata dia bergerak dengan theta dia 0, betul? As you already learned just now, because of the ux is equal to u cos theta, so cos 0 kan equal to 1, right? So that's why ux equal to u. Okay, dan how about uy? Uy ni u sin theta. So sin theta, sin 0 adalah 0. So that's why untuk vertical initial velocity dia akan jadi 0. Okay. Ini untuk initial velocity untuk x component dan y component. Okay. Now let us see about the vertical displacement. Kalau dia minta kita kira vertical displacement daripada point C ni, yang kita labelkan C kat sini tadi, daripada C pergi kepada B. Daripada C pergi kepada B. So kita nak kira vertical displacement dia. Vertical displacement dia adalah sama juga dengan height of. Tadi kalau bola ni dia bergerak atas meja, so ini adalah height of the table lah. Tapi kita kena careful. Di sini bila kamu menjawab soalan, tolong labelkan where is the position of the release point. Okay, so sekarang ni ini adalah release point kita ini adalah release point kita. Kamu kena faham xy ni dia depend kepada position of the release point. Okay, position of the release point. Okay, kalau below the release point, kalau below of the release point, so SY kita akan gunakan value dia negatif. Okay, kalau dia above the release point, so SY dia kita akan gunakan dia positif. Ini konsep yang kamu kena faham lah. Kalau kamu ganti semua positif atau ganti semua negatif untuk SY dia, salah lah. So SY ni dia depend kepada release point. So bila kita nak jawab projectile motion, gariskan dulu untuk release point supaya kita boleh tahu SY dia positif ataupun negatif. So this position, this is the release point. Okay, kita tengok SY kat mana? SY adalah A dengan C. So SY dia adalah below the release point. So we will use SY below the release point is negative value. Okay, let's say height of the table dia bagi kat kamu 1 meter. Dan bila mungkin kamu pada soalan tu kamu nak kira time taken kan, kita nak pakai equation SY. So SY equal to UYT minus half GT square. So untuk this case tadi Medan kata bila dia below the release point, SY dia negatif kan, betul? So bila negatif, so bila kamu nak substitute dalam solution ni, kamu kena gantikan negatif 1 kat sini. Nampak tak? Kena gantikan negatif 1 kat sini. So kalau kamu ganti positif saja kat sini, salah. Solution kamu akan jadi salah. So yang ni kamu masukkanlah apa-apa nilai yang perlu. UI tadi Medan dah pesan dia adalah U sin theta.
Gantikan value. Dan G ni make sure ganti positif 9.81 sahaja. Okay, we go for the third case. Third case ni maybe at some height, mungkin dia throw a ball on top of the building kan. Okay, so kita tengok kat sini, kalau dia kata okay, calculate the vertical displacement. Dia suruh calculate vertical displacement ni, maksudnya dia nak daripada A pergi kepada D. So sebenarnya kita nak kira total vertical displacement lah. Kita nak kira total vertical displacement. Okay, total dia adalah daripada A to D. Okay, kamu kena faham kita ada dua condition di sini, iaitu A to C dulu, kemudian daripada C pergi kepada D. Kenapa dia ada dua condition di sini? Okay, vertical displacement daripada A to C ni dia akan jadi 0. 0 kenapa? At this position C ni dia adalah same level dengan A. Okay, bila di same level, vertical displacement daripada A to C dia adalah 0. Okay, tapi dia masih ada daripada C to D. C to D. Okay, so untuk C to D kita tengok. Kita gariskan mana release point kita. So, ini adalah release point. So, kita tengok position C to D ni bawah, below the release point or above release point. Okay, sekarang ni release point. So, C to D dia position dia di bawah. Position dia adalah di bawah. So, bila di bawah, SY dia kita kena gantikan dengan negatif. Negatif SY. So, sama macam tadi Madam dah kata. So, kalau melibatkan SY yang below the release point, kita perlu substitutekan dengan negative value. Okay, last case adalah, kita tengok kat sini. Yang ni dia main basketball. So, dia throw a ball at this position. Daripada point A sampailah ke point D. Okey, ini pun mempunyai dua condition di sini, iaitu daripada A kepada B dan B kepada point D. Kamu kena faham vertical displacement daripada B kepada D ni, vertical displacement dia adalah 0 sebab B dan D berada pada level yang sama. Okey, so kita masih ada vertical displacement iaitu daripada A pergi kepada B lah. Ini vertical displacement dia. Okay, so vertical displacement dia, Madam dah kata tadi, kita tengok release point. So, release point ni daripada bola ni lah. Release point bukan daripada kaki sebab bukan kaki kita yang bukan kita nak lempar kaki ni. Kita nak lempar bola. So, release point ni adalah daripada bola ni. Gariskan release point. So, kita tengok SY tu above the release point or below the release point. So, sekarang ni ini release point. SY dia berada above the release point. So, bila SY berada above the release point, SY tu kita gantikan dengan positive value. Okay. Itu sahaja untuk projectile motion. Thank you.